Okay, first rider tu kena ada disiplin lah, hard work, and then lagi satu intelligent. You minat cycling, you tengok Tour de France, you tengok, tapi you kena baca dia punya strategi, how race tu jalankan. So dari situ, kalau you rajin, then you boleh dapat some orang kata info-info during the race. Okay, of course benda tu once you tengok you tak faham. Kedua, then after you kena tengok banyak kali lah. Then lepas tu you tengok, okay, contoh macam national champ tu hari kan, so you boleh tengok contoh team Sapura buat apa, TSG buat apa. So daripada situ you learn macam mana diorang race, then daripada situ you boleh buat kesimpulan lah. Actually you kena predict apa yang diorang akan buat during the race.